Hai Nabil. Hai Gato. Nabil nak cerita pasal apa hari ni? Cerita pasal buaya. Okey. Cerita buaya tu, cerita buaya ada mama buaya. Mama buaya tu ada berapa baby buaya? Tiga. Tiga. Cakaplah, apa baby buaya buat? Eh Nabil, kalau ada duit kan? Nabil nak buat apa dengan duit Nabil? Beli kamera yang ada di mana ini. Nak ambil kamera yang ada ni? Duduk belakang. Belakang-belakang. Nabi tu macam ni ke apa? Nak suruh Nabi duduk belakang. Belakangnya. Nabi ni anak siapa? Anak buaya. Ya Allah, mana pula anak buaya? Nabil ada nenek tak? Tak ada nenek. Abi nenek merajuk nanti. Biarlah. Ha? Biarlah. Biar nenek dia kalau merajuk nanti dia balik Sarawak. Nenek nanti nak Nabil tak ada kawan dah kat sini. Banyak tu ada. Atu balik Sarawak juga. Mama. Mama dia kerja. Mama sakit. Tak apa, nanti mama dah baik mama kerjalah. Kan nanti adik Haris apa? Haris Nasif Atuk bawa balik Sarawak. Tak boleh lah. Kenapa pula tak boleh? Sebab Atuk dia tak kasi bawa lah. Nanti siapa nak jaga adik kat sini? Nabi. Pandai ke? Kalau dia berak siapa nak basuhkan? Mama kerja? Mama kerja? Tak cuti. Mama tak boleh cuti, mama kerja. Boleh cuti lah. Atuk nak bawa balik adik Sarawak lah. Jadi Nabi nangis. Kenapa Nabi nangis? Sebab bawa ini ke telefon. Nabi sedih? Nabi nangis kuat-kuat ke Nabi nangis dalam hati saja? Kuat-kuat. Habis polis tengok tak malu ke? Tak. Habis orang ramai lagi tengok? Mana ada? Ada. Cuba Nabi tengok kamera ni. Kan, kalau Nabi nangis kat depan orang ramai dan orang kata, look, baby Benton tu nangis orang kata. Tak malu ke? Tak boleh, belum lagi tu situ. Belum ambil lagi. Terus sana. Cepatlah. Sit. Kalau ambil sit down, Atok suka. Sit down. Okay. Atok. Yeah. Hai, Atok. Hai, Nabil. Atok apa, Atok? Atok nak ambil gambar Nabil. Atok suka tengok Nabil cakap. Tadi Nabil kata apa? Nabil silap cakap. Silap cakap kenapa? Cepat nama baby aku. Astagfirullahaladzim. Cakap astagfirullahaladzim. Cakap. Astagfirullahaladzim. Nabi minta maaf. Nabi salah cakap. Nabi minta maaf. Nabi silap cakap. Nak cakap lagi tak adik antu? Cakap pula. Lain kali cakap. Ingat-ingat. Jangan main cakap saja, okey? Faham? Nama baby Nasif. Nasif. Tadi sekolah buat belajar apa? Belajar. Duduklah. Sit down properly. Come on, Nabil. Sit down. Sit. Come on. Atuk tak suka dah. Tak suka. Sit. Please. 1, 5, 4, 3, 2. Sit. Betul. Nah. Atuk nak tengok muka Nabil. Lain nampak macam apa ni. Tak nampak muka Nabil. Come on. Sit up. Good boy. Baju cantik lah. Mana dapat? Dekat sekolah dalam beg. Dalam beg? Sepeda beg. Tadi Nabi pergi sekolah bawa pistol eh? Bawa. Buat apa? Pistol. Kami ya Nabil. Okey. Cuba tembak apa? Tembak orang jahat pakai pistol. Macam mana? Tembak siapa? Orang jahat.